Bite. Bite. Blow. Blow. Bounce. Bounce. Brush. Brush. Build. Build. Catch. Catch. Clap. Clap. Climb. Climb. Close. Close. Cut. Cut. Dance. Dance. Draw. Draw. Drink. Drink. Drop. Drop. Eat. Eat. Enter. Enter. Exit. Exit. Fold. Fold. Grab. Grab. Hit. Hit. Juggle. Juggle. Jump. Jump. Kick. Kick. Knock. Knock. Lift. Lift. Mop. Mop. Open. Open. Paint. Paint. Pour. Pour. Pull. Pull. Push. Push. Read. Read. Ride. Ride. Roll. Roll. Run. Run. Sit.
Sit. Sleep. Sleep. Slide. Slide. Stand. Stand. Swim. Swim. Swing. Swing. Throw. Throw. Walk. Walk. Wash. Wave. Wave. Bite. Bite. Blow.